Selamat sejahtera pelajar-pelajar tingkatan 6. Cikgu harap semua pelajar sihat dan ceria. Nama cikgu Basirah binti Yaakob dari Pusat Tingkatan 6 SMK Raja Muda Musa, Kuala Kangsar, Perak. Hari ini, cikgu akan mengajar salah satu tajuk daripada tema 2, Pembangunan dan Penerokaan bagi Mata Pelajaran Sejarah Semester 2 STPM. Tajuk berkenaan ialah falsafah dan ciri-ciri pendidikan pada zaman Khalifah Abbasiyah pada abad ke-11 hingga ke-12 Masihi. Semua murid telah bersedia? Baiklah, kalau sudah bersedia, marilah kita mulakan pembelajaran hari ini. Cuba perhatikan gambar yang dipaparkan pada skrin. Dapatkah pelajar memberikan tafsiran terhadap gambar ini? Untuk pengetahuan para pelajar, gambar sebentar tadi menunjukkan bidang-bidang ilmu yang diterokai pada zaman Abbasiyah. Secara ringkasnya, para pelajar dapat mengenali beberapa jenis perkembangan ilmu yang wujud pada zaman Khalifah Abbasiyah. Dalam tajuk ini, pelajar perlu mencapai objektif pembelajaran berikut. Pertama, memahami falsafah pendidikan Islam. Kedua, menerangkan ciri-ciri pendidikan pada zaman Khalifah Abbasiyah. Anak-anak pelajar, boleh cikgu teruskan? Cikgu harap melalui perkongsian ini, semua pelajar berjaya mencapai semua objektif pembelajaran. Anak-anak pelajar, saya akan menerangkan sebuah sedikit latar belakang pendidikan zaman Abbasiyah. Perkembangan ilmu pengetahuan berkembang pesat pada zaman Khalifah Abbasiyah. Perkembangan ilmu dan institusi pendidikan pada masa itu berada di zaman keemasan dan kegemilangan tamadun Islam. Terdapat pelbagai faktor yang mempengaruhi perkembangan pendidikan zaman Abbasiyah. Antaranya peranan pemerintah, peranan masyarakat, gerakan agama dan pelbagai faktor lagi. Peranan pemerintah merupakan faktor utama perkembangan pendidikan, terutamanya peranan yang digerakkan oleh Khalifah dengan menjadikan kota-kota sebagai pusat perkembangan ilmu. Anak-anak pelajar yang dihormati, sebelum kita membincangkan ciri-ciri pendidikan zaman Abbasiyah, mari kita sama-sama memahami falsafah pendidikan Islam. Dari segi bahasa, falsafah berasal dari dua perkataan iaitu philo dan sophia. Philo bermaksud cinta dan suka, manakala sophia pula bermaksud hikmat atau cinta akan hikmah. Falsafah Islam berteraskan wahyu, iaitu Al-Quran dan Al-Sunnah. Oleh itu, bagi Muslim, apabila membicarakan tentang falsafah, maka tidak boleh lari daripada prinsip dan matlamat Islam. Falsafah pendidikan Islam pula berteraskan roh Islam, iaitu bertujuan untuk menyediakan manusia dengan ilmu pengetahuan yang cukup agar mereka kenal diri, memahami tugas dan tanggungjawab serta mengetahui cara untuk menjalankan atau melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah di muka bumi. Oleh itu, falsafah pendidikan Islam adalah satu usaha berterusan untuk menyampaikan ilmu, kemahiran
dan penghayatan Islam berdasarkan Al-Quran dan Al-Sunnah. Pendidikan Islam bersumberkan Al-Quran dan Al-Sunnah. Melalui pendidikan, manusia memahami tanggungjawab sebagai hamba Allah. Terdapat dua ilmu utama. Pertama, ilmu nakli, iaitu bersumberkan wahyu. Kedua, ilmu akli, berdasarkan akal dan persekitaran. Setelah kita memahami falsafah pendidikan, sekarang kita lihat pula ciri-ciri pendidikan zaman Khalifah Abbasiyah. Ciri pertama, dasar pendidikan. Ciri kedua, institusi pendidikan. Ciri ketiga, sistem pembelajaran. Ciri keempat, peranan bandar sebagai pusat pendidikan. Ciri kelima, tenaga pengajar. Dan ciri keenam, bidang pengajian. Mari kita lihat ciri-ciri yang pertama, iaitu dasar pendidikan. Teras dasar pendidikan Islam ialah Al-Quran dan Al-Sunnah. Al-Quran dan Al-Sunnah juga merupakan sumber pendidikan utama di samping sumber ilmu serantau seperti dari India, Greek dan Parsi. Penekanan pendidikan diberikan kepada ilmu Fardhu Ain dan Fardhu Kifayah di samping ilmu akli. Umat Islam gairah menuntut ilmu walaupun tiada kewajipan daripada pemerintah. Anak-anak pelajar yang dikasihi, ciri-ciri pendidikan zaman Abbasiyah seterusnya ialah institusi pendidikan. Antara institusi pendidikan yang wujud ialah kutak, iaitu tempat kanak-kanak belajar. Ia menyediakan pelajaran asas kepada kanak-kanak seperti menulis, membaca dan asas ilmu bahasa. Kewujudan kutak memberikan peluang kepada kanak-kanak untuk mendapatkan pelajaran asas sebelum mengikuti pelajaran di masjid. Ada pendapat yang mengatakan bahawa terdapat dua jenis kutak, iaitu kutak khas untuk anak-anak orang kebanyakan dan satu lagi kutak yang disediakan untuk anak-anak orang miskin, dan pendidikan ini diberi secara percuma. Secara amnya, kutak adalah seperti tadika di Malaysia. Institusi seterusnya ialah masjid yang merupakan pendidikan peringkat rendah, menengah dan tinggi. Masjid merupakan sekolah utama bagi pembelajaran Al-Quran, hadis, fiqah dan sebagainya. Di Basrah, masjid digunakan sebagai kelas-kelas pengajian bagi pelajaran tafsir, hadis, fiqah, kesihatan dan lain-lain. Orang yang hadir kelas terdiri daripada pelbagai bangsa dan agama, termasuklah raja, pembesar negara dan para hartawan. Di masjid diadakan majlis munazarah, iaitu majlis perbincangan dan perbahasan berkenaan isu semasa. Para pembahas pula terdiri daripada para ulama, sarjana, ahli fikir, penjaga dan lain-lain. Masjid tertentu sahaja diiktiraf sebagai institusi pengajian tinggi. Antara masjid yang dijadikan tempat pengajian ialah masjid di Basrah, Kufah, Masjid Al-Haram dan lain-lain. Pembelajaran di masjid dijalankan mengikut sistem halakah. Ini bermakna pelajar duduk dalam bulatan dan mengelilingi guru. Dalam sesebuah masjid, terdapat beberapa halakah. Pelajar tidak boleh memilih halakah yang mereka suka. Sebaliknya, keupayaan mereka akan dinilai terlebih dahulu sebelum dimasukkan ke sesebuah halakah. Selain masjid, institusi pendidikan seterusnya ialah sekolah-sekolah tinggi, iaitu madrasah yang ditubuhkan pada zaman Wazir Nizam Al-Mulk.
Sekolah-sekolah ini dikenali sebagai madrasah dan didirikan di Baghdad, Tabaristan, Hara, Asfahan, Basrah dan lain-lain tempat. Istana Khalifah juga berfungsi sebagai gedung ilmu dan pusat pengkajian sastra. Ini berlaku pada zaman Harun al-Rashid dan Al-Ma'mun. Para cendekiawan dan bijak pandai memenuhi istana bagi menyampaikan ilmu. Keadaan ini menjadikan Khalifah sebagai orang yang berilmu pengetahuan dan cinta akan ilmu. Pihak istana juga memberi pelbagai kemudahan kepada para cendekiawan, termasuklah menetap di Baghdad, diberikan perbelanjaan tetap dan kedudukan yang istimewa. Pada zaman Khalifah Al-Ma'mun, beliau telah menghimpunkan setiap kitab dari daerah-daerah taluknya seperti Syria, Afrika dan Mesir. Kitab-kitab bermutu telah diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Beliau sangat mencintai ilmu dan menjadikan istana sebagai gedung ilmu pengetahuan dan pusat pengkajian sastra berbanding sebagai pusat pemerintahan. Perpustakaan adalah institusi penting yang menjalankan pengkajian buku-buku. Perpustakaan terkenal ialah Baitul Hikmah yang merupakan perpustakaan awam. Selain itu, ada juga perpustakaan sekolah seperti Nizam Al-Mulk dan perpustakaan persendirian seperti Perpustakaan Jamaluddin Al-Kifti. Di Baitul Hikmah dijalankan aktiviti pengkajian buku-buku, pengkajian ilmiah dan sebuah tempat khas telah diwujudkan untuk majlis perbincangan dan syarahan. Kesannya, pada zaman ini munculnya ramai tokoh-tokoh ilmuwan Islam, antaranya Al-Kindi, Al-Farabi, Abu Hanifah, Malik bin Anas, Ahmad bin Hanbal, Al-Bukhari, Al-Muslim dan lain-lain yang pakar dalam ilmuwan hadis, fiqh dan sebagainya. Selain itu, muncul juga tokoh-tokoh ilmuwan perubatan Islam seperti Ali Al-Tabari, Al-Razi, Ibnu Sina dan sebagainya. Ciri seterusnya ialah sistem pembelajaran halakah. Sistem halakah ialah sistem pendidikan terawal yang wujud sejak zaman Nabi Muhammad SAW seawal kedatangan Islam dan selepas terbinanya Masjid Al-Nabawi dan masih kekal hingga kini. Satu lingkungan berbentuk bulatan atau sebarah bulatan dibuat dan guru yang mengajar akan berada di tengah-tengah lingkungan tersebut. Pada zaman Abbasiyah, penetapan halakah ditentukan berasaskan pengukuran kelayakan dan kesesuaian pencapaian pelajar. Contohnya, Imam Asy-Syafi'i terpaksa menghadapi temuduga terlebih dahulu sebelum dibenarkan mengikuti halakah ilmu daripada Imam Malik bin Anas. Halakah di masjid tidak semestinya mengajar ilmu pengetahuan, tetapi juga turut diadakan perbahasan sesuatu masalah yang timbul dalam masyarakat dan mencari jawapan. Halakah juga bertindak sebagai majlis fatwa yang bertanggungjawab mencari penyelesaian undang-undang bagi membantu khalifah dalam urusan kehakiman. Khalifah juga kerap menganjurkan majlis perbahasan rasmi di istana bagi menyelesaikan isu-isu yang timbul dalam masyarakat. Ini menjadikan undang-undang sentiasa diperbaharui. Anak-anak yang dikasihi sekalian, ciri seterusnya ialah kemunculan bandar-bandar sebagai pusat perkembangan ilmu pengetahuan.
Pada zaman Abbasiyah, terdapat banyak bandar yang menjadi pusat perkembangan pendidikan, intelektual dan tamadun Islam. Contoh, Baghdad mempunyai 30 buah institusi pendidikan. Kahirah memiliki 75 buah institusi pendidikan. Damsyik memiliki 51 buah institusi pendidikan. Aleppo memiliki 78 buah institusi pendidikan. Saiz institusi ini berbeza-beza antara satu sama lain. Khalifah memainkan peranan dalam memberi galakan dan sokongan kepada aktiviti pendidikan dan intelektual. Khalifah menyediakan pelbagai kemudahan pendidikan termasuklah sekolah, perpustakaan dan masjid. Khalifah Harun al-Rashid dan al-Ma'mun menjadikan Baghdad sebagai pusat perkembangan ilmu pengetahuan dan menjadi tumpuan golongan sarjana Islam dan bukan Islam dari seluruh dunia. Selain peranan bandar-bandar sebagai pusat perkembangan ilmu, peranan tenaga pengajar juga berperanan dalam kemajuan pendidikan pada zaman Khalifah Abbasiyah. Golongan tenaga pengajar terdiri daripada pelbagai peringkat penguasaan ilmu pengetahuan. Guru-guru yang mengajar pengajian lanjutan di masjid merupakan mereka yang dilantik dan dibayar gaji oleh kerajaan. Namun, ada juga yang berkhidmat secara sukarela. Guru-guru di institusi pendidikan terdiri daripada pelbagai mazhab dan mempunyai pengetahuan dan kemahiran berbeza mengikut tahap pendidikan masing-masing. Minat pelajar banyak bergantung kepada kewibawaan guru. Antaranya, tenaga pengajar dan ulama terkenal ialah Al-Kindi, Al-Farabi, Imam Empat Mazhab, Al-Bukhari, Al-Muslim dan lain-lain. Ciri-ciri pendidikan pada zaman Abbasiyah seterusnya ialah bidang pengajian. Bidang pengajian pada zaman Abbasiyah meliputi pengajian keagamaan seperti tafsir Al-Quran, hadis, fiqh dan sebagainya. Ilmu akli juga turut berkembang seperti ilmu hisab, fizik, kimia, falak, falsafah dan sebagainya. Pengajian peringkat rendah, kurikulumnya merangkumi pembelajaran Al-Quran, Sirah Nabi, Puisi dan Ilmu Hisab. Kurikulum peringkat menengah menekankan ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu kalam, ilmu tasawuf, ilmu bahasa, usul fiqh, sejarah, falsafah, perubatan, falak, geografi, muzik dan sebagainya. Bidang pengajian peringkat tinggi merangkumi ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu kalam, falsafah, perubatan dan sebagainya. Pada zaman kerajaan Abbasiyah, kurikulum pengajian peringkat tinggi diawasi oleh badan yang ditubuhkan oleh kerajaan yang dikenali sebagai Nakib Ash-Hashimiyyin. Pada zaman Abbasiyah, berlaku pertambahan dalam aktiviti kurikulum, antaranya ialah aktiviti riadah, memanah dan latihan berkuda. Pertandingan penulisan dan deklamasi saja turut diadakan. Kerajaan Abbasiyah juga menggalakkan aktiviti penterjemahan karya asing dan buku-buku telah menggalakkan perkembangan pendidikan dan intelektual. Jelas bahawa ciri-ciri pendidikan pada zaman Khalifah Abbasiyah menggambarkan perkembangan pesat bidang keilmuan dan intelektual. Kemajuan bidang keilmuan ini didorong oleh peranan pemerintah iaitu khalifah, ulama dan rakyat.
Khalifah memainkan peranan dalam menyediakan prasarana pendidikan seperti menubuhkan institusi pendidikan dan galakkan terhadap aktiviti keilmuan. Ulama berperanan dalam menyebarkan ilmu, manakala rakyat begitu gairah untuk memperolehi ilmu. Kemajuan bidang pendidikan yang dicapai pada zaman Abbasiyah telah menjadi asas kepada pencapaian cemerlang tamadun Islam. Untuk menguji kefahaman pelajar-pelajar, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Soalan pertama, nyatakan maksud ilmu akli dan ilmu nakli. Tanya jawapan yang bagus. Ilmu akli ialah ilmu berdasarkan akal dan persekitaran, manakala ilmu nakli ialah ilmu berdasarkan wahyu. Soalan kedua, bincangkan institusi pendidikan yang wujud pada zaman Khalifah Abbasiyah. Tanya jawapan yang bagus. Institusi pendidikan yang wujud pada zaman Khalifah Abbasiyah ialah yang pertama, kutab, iaitu tempat kanak-kanak belajar. Ia menyediakan pelajaran asas kepada kanak-kanak seperti menulis, membaca dan asas ilmu bahasa. Kewujudan kutab memberikan peluang kepada kanak-kanak untuk mendapatkan pelajaran asas sebelum mengikuti pelajaran di masjid. Kedua, masjid yang merupakan institusi pendidikan peringkat rendah, menengah dan tinggi. Masjid merupakan sekolah utama bagi pembelajaran Al-Quran, hadis, fiqah dan sebagainya. Ketiga, istana yang berfungsi sebagai gedung ilmu dan pusat pengkajian sastra. Para cendekiawan dan bijak pandai memenuhi istana bagi menyampaikan ilmu. Keempat, perpustakaan, iaitu institusi penting yang menjalankan pengkajian buku-buku, pengkajian ilmiah dan sebuah tempat khas telah diwujudkan untuk majlis perbincangan dan syarahan. Perpustakaan terkenal ialah Baitul Hikmah yang merupakan perpustakaan awam. Soalan ketiga, berikan maksud falsafah pendidikan Islam. Maksud falsafah pendidikan Islam ialah dari segi bahasa, falsafah berasal dari dua perkataan, iaitu philo dan sophia. Philo bermaksud cinta dan suka, manakala sophia pula bermaksud hikmat atau cinta akan hikmah. Falsafah Islam berteraskan wahyu, iaitu Al-Quran dan Al-Sunnah. Oleh itu, bagi Muslim, apabila membicarakan tentang falsafah, maka tidak boleh lari daripada prinsip dan matlamat Islam. Anak-anak pelajar yang dikasihi, di sini saya kongsikan pula satu soalan untuk anak-anak pelajar selesaikan. Soalannya ialah, bincangkan falsafah dan ciri-ciri pendidikan Islam pada zaman Khalifah Abbasiyah pada abad ke-11 hingga ke-12 Masihi. Baiklah para pelajar, pembelajaran kita telah sampai ke penghujungnya. Semoga apa yang dipelajari hari ini dapat dikuasai oleh anak-anak pelajar.
Saya harap anak-anak pelajar terus membuat ulang kaji dan latihan berterusan untuk meningkatkan penguasaan tajuk ini. Selamat maju jaya dan saya doakan anak-anak pelajar mempunyai kejayaan cemerlang dalam peperiksaan STPM nanti. Sekian, terima kasih. Bye-bye.